Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, saudara sekalian. Kita sudah bersedia untuk malam ni satu topik yang menarik. Kalau boleh anda tolong pay attention, ya. Kenal pasti sesiapa kawan-kawan yang anda teringat yang batuk dah lebih daripada beberapa minggu. Okey, saya cuma nak mulakan dengan cek dulu supaya tidak bermasalah teknikal. Suara semua okey. Kalau ada masalah you tulis kat situ, insyaAllah saya boleh baca. Okey, dan saya kira hari ini ramai yang bermasalah, sama ada batuk kering ataupun batuk yang basah, sama ada mucus, kahak ataupun okey, kadang-kadang putus line ni, you bagi tahu saya, boleh? Nur Aisyah, okey, yang lain semua pun dah bersedia, ya. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh tolong saya tak? Jangan-jangan saya minta share, tolong tekan share sekarang juga, tekan. Sebab apa, malam ni saya kira 40% daripada kita, rata-ratanya seluruh dunia average yang ada batuk dalam setahun, minimum sekali dua dia mesti kena. Okey, tak kira batuk tu saya kata apa tadi, sama ada sedikit, kering ataupun banyak, ataupun ada kahak, ada demam, kita akan bicara ataupun bincang pada malam ini. Boleh? So Norija, alright. Saya nak cerita tentang acute dengan kronik dahulu. Orang yang batuknya bawah pada 3 minggu itu dia panggil acute, dan selalunya dia akan beransur pulih ataupun pulih dengan secara otomatis, sama ada melalui perubatan atau tidak, dia akan baik sendiri. Itu dia panggil acute, ya. Dan selalunya yang ni selalunya disebabkan oleh mungkin infection ataupun mungkin ada flu dengan cough sekali, batuk sekali. Tapi malam ni saya nak fokus bagi mereka yang batuk lebih daripada 8 minggu. Ada sesiapa yang batuk di sini lebih daripada 2 bulan? Cuba tekan atau tulis kat situ saya. Jangan malu. Sebab apa? Saya kata apa tadi, 30 hingga 40% daripada kita ada melalui proses lebih daripada 8 minggu ataupun 2 bulan. So saya akan bagi antara sebab-sebab yang utama. Pertama sekali ialah ramai orang tak tahu zaman COVID ni itu salah satu yang nak dihindarkan dahulu. Berarti kalau you dah mula batuk, tak kira lah batuk sikit, batuk banyak, you punya kepala kena fikir, aku ni nak kena check dulu ada COVID ke tak ada COVID. Alright, termasuk kalau ada sakit tekak lagi, lepas tu ada demam pula tu, kita tak usah fikir lain-lain. Okay, mungkin dia cuma flu ataupun H1N1, tapi itu pun nak kena kuarantin juga, supaya zaman sekarang ni bukan COVID saja yang berjangkit, tetapi banyak kes-kes dah macam Mak Saleh pula kita. Flu pun nak kena kuarantin kat rumah dan sebagainya. Bukan kuarantin apa, supaya tidak berjangkit. Alright, nombor satu, masalah utama yang penyebab yang rajin orang kena secara kronik, lambat nak baik, ialah disebabkan dia ada sejarah asma. Tahu asma? Okey, yang bunyi tu okey. So selalunya mereka ni kalau dah sampai peringkat kena ambil steroid, doktor dah bagi inhaler yang memang dalam tu ada, kalau steroid ataupun kadang-kadang sampai kena masuk emergency, A&E tu kan, sampai kena nebulizer berkali-kali setahun tu. Yang ni kronik lah, asma. Hati-hati, ya, asma boleh membawa maut kalau tak jaga betul-betul. You pernah dengar kan, orang-orang muda pun boleh kena. So kenal pasti yang kalau you ada asma, always kena berjaga-jaga. Satu. Nombor dua ialah disebabkan oleh selalunya infection ataupun apa dipanggil jangkitan. Dan selalunya yang paling kita risau zaman-zaman yang datang balik sekarang ialah TB, tuberculosis. Dulu masa saya di medical faculty, masa saya dulu masih lagi ada. Lepas tu diiktirafkan sebagai Malaysia ni free from TB. Tapi sejak 1 dekad yang lepas ni dah bawa masuk balik pula daripada orang pekerja asing, yang menjadikan TB masih lagi merupakan satu diagnosis yang kita kena patut make sure tak ada bagi mereka yang ada batuk yang lama daripada 8 minggu ni. Okey, dan kalau tak pasal TB pun ada kes-kes yang dipanggil macam pneumonia, iaitu jangkitan dalam paru-paru kita, ataupun dipanggil bronkitis, pembuluh-pembuluh
paru-paru kita tu, dia punya lining dia tu pun boleh dijangkiti. Selalunya mereka ni berkahak dan ada dipanggil demam pun. Okey, nombor 3 ialah disebabkan selalunya pencemaran. Yang ni selalu kita ambil sambil lewa je sebab kita tak nampak. Kalau pencemaran apa, yang paling penting ialah udara lah kan. Kalau tempat yang berbau tu sekurang-kurangnya ada signal bau, tapi kadang-kadang kalau dalam rumah terutama sekali, kalau dah, selalu saya kata kalau ada dia panggil fungus, faham tak, ada yang cendawan, ni macam yeast yang dah berlumut-lumut di dalam toilet, di katil, di bawah katil, karpet terutama sekali. Yang ni kena jaga betul-betul lah. Kalaupun bukan pasal COVID, kita boleh kena penyakit batuk yang susah nak baik disebabkan sentiasa hari-hari kita berdepan atau dedah kepada udara. Itu yang saya buat, ingat tak RX Pure tu, tapi ramai orang yang kadang-kadang terlupa kepada betapa besarnya circulation udara ni. Okey, dan zaman sekarang orang kata even COVID dia melalui udara kan, betul tak? Jadi udara tu harus kalau boleh dikurangkan masalah-masalah bahan-bahan ataupun bakteria atau virus yang berterbangan. Nombor 4 ialah masalah nasal drip. Ramai orang yang kena sinus. Pernah dengar sinus? Of course, resedung ataupun infection di belakang pipi, belakang hidung ni, kat bawah ni, atas ni kan dia ada macam rongga-rongga tu. Kalau dia dah ada rhinitis, maksudnya boleh inflame, dia akan keluar menitik-nitik ke belakang. Itu yang lepas pada hidung belakang tu, dia boleh turun ke kerongkong kita, dan dia boleh batuk. Cerita malam ni cerita apa? Cerita batuk. Okey, dan batuk yang tak berhenti-henti. So you kena make sure masalah mucus ni dalam paru-paru ni, kahak-kahak ni semua kena kita keluarkan ataupun kita kena uruskan supaya dia tidak kronik lebih daripada ni. Kira-kira dah 2 bulan lebih, dah masuk sampai 4-5 bulan tak keteruk, tetapi dia datang balik lah kalau kita tidak menyelesaikan puncanya kan. Rhinitis ni boleh disebabkan oleh allergic, faham tak, disebabkan makanan, terutama sekali kita ada alahan, ataupun saya kata apa tadi, bahan-bahan yang berterbangan, toxic substance. Okey, nombor 5 ialah GERD. Yang ni tak payah cerita lah, ramai orang dah pernah dengar, GERD, yang rasa masam, rasa sedawa selalu bunyi tu kan. Kadang-kadang batuk sikit, tapi kadang-kadang batuk sampai nak gila. Orang kata apa, ambil ubat sampai 1 farmasi pun tak baik juga. Jangan main dengan GERD ni. Dia termasuklah dengan masalah bibir rasa macam metal saja tu. Okay? Kadang-kadang sampai muntah pun ada, batuk sampai muntah. Okay? Of course ada orang GERD cuma rasa pedih hati aja kan. Bergantung. Nombor 6 ialah ubat. Banyak ubat-ubat yang untuk blood pressure ni, you pergi untuk nak memperbaiki atau menurunkan you punya blood pressure, tapi you buat balik ubat yang menyebabkan you batuk. Setiap kali you makan ubat ni, lagi lama you makan ubat ni, lagi banyak batuk you. Padahal blood pressure okey lah, nampak macam stabil lah. Okay, so you berhentilah ubat ni sebab you mungkin tahu yang saya dah cerita malam ni, ubat ni boleh menyebabkan batuk kan. Kalau you tengok ujung tu ubat tu nama Pril, macam Captopril, you know, all this adalah 4-5 jenis ni. Kalau ujungnya PRIL tu, yang ni selalunya ACE inhibitor. Tak apa, nama tak payah ingat. Tapi kalau batuk, dulu sebelum you ambil ubat, walaupun blood pressure you tinggi tetapi you tak batuk. Sekarang walaupun blood pressure you rendah tapi you batuk. Sebabnya tidak lain tidak bukan ialah ACE inhibitor ni, maksudnya ubat-ubat blood pressure ni. Faham Okey. Ada jugalah mungkin ubat-ubat lain, tapi yang ni yang famous sekali. CA lung, maksudnya paru-paru. Yang ni kanser lah kan. Dan selalunya batuk ni kadang-kadang lama baru dia tunjuk, sampai mula you ingat biasa je kan. Tapi kalau dah ada darah pula tu, dan selalunya you demam-demam, ataupun you hilang berat badan tanpa sebab, ataupun you tak lalu makan, ini isu-isu yang selalunya malam-malam kadang-kadang berpeluh sedikit. Ini isu-isu yang you kena uruskan secepat mungkin, sebab CA of the lung, paru-paru punya kanser
kanser antara yang paling kasar. Faham maksud kasar tak? Dia kalau ada attack, bukanlah saya nak menakutkan you, tetapi kalau boleh, ada beberapa kanser yang kita tak apa mau dengar kalau kita kena pun. Cancer of the lung, cancer of the liver, kalau boleh kanser-kanser ni kita jauhilah, faham? Okay. Jadi seterusnya datanglah masalah COPD yang orang batuk sampai berbulan-bulan ni. Yang ni selagi you menghisap rokok, perokok-perokok sekalian, kalau you batuk jangan nak salahkan Tuhan, please. Saya selalu menasihatkan anda, sebelum kita menyalahkan qada dan qadar ataupun nasib diri sendiri, tolong cek sama kita menzalimi diri atau tidak. Jadi bagi mereka yang terus merokok, COPD, chronic obstructive pulmonary disease, maksudnya block paru-paru kita punya pernafasan ni, semua ni adalah disebabkan oleh nikotin dan 2000 lagi bahan toksik yang merosak habis kita punya paru-paru. Tapi Tuhan sayang kat kita, dia tak matikan kita dalam tahun yang pertama kita hisap rokok, bahkan 20 tahun dia tak matikan, bahkan sampai umur 70 pun kadang-kadang masih lagi berasap. Tetapi bila dia dah kena, tak sampai setengah orang tu umur 20-an pun dah boleh kena. Jadi kalau nak cuba-cuba hisaplah rokok berterusan, saya tak boleh halang you hisap rokok sebab tu hidup you. Saya cuma boleh menasihati. Jadi kalau atuk-atuk sekalian atau mak-mak, ibu-ibu sekalian, doakanlah anak you, sebab I tahu you dah minta dia berhenti hisap rokok, dia tak dengarkan. So cuma tinggal apa? Tinggal doa. Dan saya mengharapkan makbul kita punya doa tu. Maklumlah ibu kan tak ada hijabnya, so tolong doakan. Saya masih suka kita sama-sama mendoakan, sebab rokok ni orang yang dah kena candu dia, you tak salah, kadang-kadang penat je, tetapi selalunya saya mainkan emosi you sendiri. Tengok muka anak you, terus hari-hari tengok. Kalau you sayang kepada anak you, saya minta you berhenti. Itu je. Dia tak boleh perlahan-perlahan berhenti. You kena snap, macam tu, terus kata aku nak berhenti hari ni juga. Sebab apa? Saya selalu tengok masa bulan puasa you boleh berhenti. Of course lah, you buka puasa kalau boleh rokok dulu, tak payah makan kurma pun tak apa, air tak ada pun tak apa, asalkan ada rokok. Begitu sekali dia punya power dua jari ni, sehinggakan you sebenarnya gari, tak gari kita punya lokap tu bukan dalam lokap besi, dia cuma lokap dua jari saja. Ia tak akan pergi mana-mana. Saya ambil masa sikit tentang perokok ni sebab saya pernah melawan dengan semua ahli-ahli merokok. Selalunya success rate yang saya convert dia orang menukar berhenti hisap rokok adalah 40%. Jadi kalau you bagi 10 orang, saya tak boleh tukar semua supaya mereka bersemangat nak berhenti, tapi 4 orang daripada 10 boleh berhenti dan pijak rokok depan mata saya, boleh. Ada cara kita buat. Tapi tak payahlah malam ni kan. Okey, seterusnya ialah kegagalan jantung. Orang yang ada heart failure, masalah jantung, boleh batuk juga. Dan batuk ni pun berlarutan, disebabkan bila jantung tu dah fail, tak berfungsi seperti sedia kala, jadi oksigen dia pump tak cukup, maka nak bagi dia bersemangat, diri kita tu cukup semuanya, maka kadang-kadang sampai kita rasa macam kena batuk dulu. Maksudnya kena, orang kata macam sesak nafas, maka batuk tu mengiringi masalah sakit ataupun kegagalan jantung, heart failure ya. Okey, dan kita habiskan dengan 1-2 lagi yang orang tak tahu. Yang ni malam ni anda beruntung sebab saya nak bagi you ilmu yang orang lain tak tahu. Ada 2. Satu dipanggil anxiety cough, disebabkan oleh anxiety, resah gelisah. Kan ada penyakit apa? Penyakit panik, penyakit resah gelisah, anxiety tu tak? Yang cepat gabra ni, yang cepat panik ni, okey, yang anxious, dia resah dan gelisah, sehingga kan ada masalah depression pun, kemurungan. Dan kalau dia selalunya batuk, dia batuk ni maksud saya heran. Dia cuma batuk waktu yang tertentu saja, tapi masa dia tidur dia tak batuk. Masa dia fikir benda lain, dia tak batuk. Katakan dia tengah buat kerja dan fokus kepada sesuatu projek, dia minat pada benda tu, dia takkan batuk. Tapi kalau dia duduk diam-diam, dia nak jumpa you ke apa, tak ada benda, waktu kosong ni,
Orang kata apa, macam setan masuk lah. Dia waktu kita kosong je dia masuk. Macam tu lah, fikir benda pelik-pelik. Yang ni bukan fikir, yang ni batuk. Okay. Dan bila you fokus balik pada sesuatu benda, dalam batuk tu you boleh berhenti. Jadi batuk ni lama lah, boleh bertahun-tahun pun, selagi mana you punya anxiety, resah you, takut-takut you tu tak dihindari ataupun tak dibetulkan dulu. Last kali tentang penyakit batuk yang saya tak adalah sampai 3-40 tahun punya riwayat, tapi kawan saya seorang tu, dia dapat satu kes, yang ni kes yang saya rasa unik betul. 60 tahun batuk, daripada katanya umur 9 ke 10 tahun. Ni orang tua lah datang, tetapi bila tanya tu dia daripada umur 9 tahun. You bayangkan batuk. Batuk ni tak ada dalam buku textbook. Baru lebih kurang 10-15 tahun lepas yang dikenal pasti oleh pakar-pakar ni, orang panggil CHES ni. Okay, batuk-batuk ni mereka bagi title, dia panggil sensory neuropathic cough. Dalam bahasa Melayu dia panggil sensory neuropathy. Pendekkan cerita, dia ada kaitan dengan saraf. Dan dia real, batuk ni betul, sehinggakan dia sampai merah muka. Bila dia datang batuknya betul-betul dia boleh attack, sehinggakan dia lebih teruk daripada TB dan sebagainya. Cuma TB tu kadang-kadang batuk darah semua. Yang ni tak adalah sampai darah, tapi muntah boleh. Dan sampai keluar kahak semua, kadang-kadang kering pun, tetapi dia sampai orang kata jadi malu kalau dia pergi depan orang ke kenduri kenara ke, dia selalunya dia takkan keluar lagi dah. Sebab apa? Dia tahu bila attack tu datang, dia tak boleh kontrol. Tapi bila check, semua clear. X-ray semua tak nampak ketul, tak nampak benda-benda pelik-pelik semua tu. Semua dia melalui saraf. Yang ni susah orang kata kalau nak baik secara spontan. Tetapi malam ni insyaAllah saya akan bagi sedikit cara-cara remedy daripada rumah. Kalau you nak dengar, tunggu sekejap, saya akan bagi. Tapi habiskan dulu, dia panggil SNC ni, sensory neuropathy cough. Cough ni kalau you kena, memang orang kata apa, macam buat-buat lah kan. Doktor pun pening kepala macam mana nak betulkan keadaan ni. Dan saya dah kata tadi, batuk ni sungguh-sungguh sangat, dan dia kadang-kadang ada colour clear terus, tapi tetap bila dia kena sedikit infection ke, dia akan batuk balik. Batuk-batuk ni kesian. Orang macam ni kalau you tengok kes dia, memang doktor pun pening kepala, dia lagi lah sakit pening kepala, dan dia rasa depressed. Dia rasa setengah tu macam nak bunuh diri pun ada. Sebab apa? Tak ada jawapan. Tapi seperti mana biasa anda tahu, saya tak akan benarkan you percaya kepada tidak ada solusi. Cuma kadang-kadang kita belum diberi hidayah atau belum berjumpa dengan ubat yang tepat. Tapi Allah tu sentiasa menjanjikan setiap penyakit tu ada ubatnya kecuali mati. Jadi kita kena percaya. Baik, sekarang saya nak bagi kat you apa yang you boleh buat. Okay, nombor satu, cek ni. Okey, ramai orang tak akan percaya saya kata ni, tapi kajian terkini ialah vitamin D tak cukup. Rupa-rupanya antara orang yang batuk tanpa infection, tanpa nampak virus, tak ada demam dan sebagainya, batuk je kerja, perasan tak? You tolong cek vitamin D dulu. Yang ni you kena pergi buat. Selalu saya kata ambil je vitamin D. Sekarang tak, you pergi cek dulu darah, cek you punya unit berapa. Dan kan saya dah kata 80% daripada kita tak cukup vitamin D. Sebab tu saya bagi secara ramai-ramai pun, tak salah pun. Kalau normal pun tak tinggi pun, jarang orang tinggi. Rendah banyak, keluar daripada julat sampai rendah ke bawah pun ramai sangat. So vitamin D3K2, pernah dengar cerita Santera semua tu? Okey, kalau tak mau ambil Santera pun tak apa, tapi you pergi cari D3K2, wajib. At least 10,000 to 20,000 international unit every day sampai cough you hilang. Nombor 2, apabila you ada masalah calcium deficiency, yang ni pun you kena cek darah you. Tapi selalunya kalau you ambil, tulis ni, cari calcium lactate. Ada jual kat farmasi biasa pun ada calcium lactate. Selalunya kalsium ni dia datang dengan magnesium. Saya tak keluarkan, you cari sendiri. Kalau batuk ni dah serius dekat 6 bulan, setahun, ataupun dah 8 tahun. Ada orang dah
sampai lebih daripada 10 tahun pun ada. Kesian kejap pergi kejap datang. Lepas tu yang you kena check satu lagi ialah saya bagi kat sini ialah beberapa formula. Kalau ada food allergy tadi, saya pernah cerita alahan kan, check balik apa yang you tak boleh makan tu, jangan cuba-cuba. Okay, right. Baik, satu lagi, siapa yang ada thyroid yang dah mula bengkak, kalau dia dah mula menekan ke belakang, itu pun boleh menyebabkan batuk. So boleh tak you pergi check enlarged thyroid yang dah bengkak, bukan nampak depan saja, kita yang tak nampak dia tolak ke belakang. Baik, ini dia formula-formula yang you kena ikut supaya selain daripada summary tadi, apa tu summary pula, apa tu suplemen yang saya suruh. Satu lagi, you jangan lupa kepada omega 3 lah, sebab semua ni ada kaitan dengan juga kalau dibiarkan boleh jadi inflamasi. Sebelum jadi radangan, you ambil apa? Sachainchi oil. Yang latest tu, yang baru saya lancarkan 2 hari lepas tu, antara terbaik. Sebab apa? Ada vitamin E. Ini kebetulan Sachainchi oil. Okey, jangan lupa. Baik, sekarang ikut beberapa koktail untuk menghilangkan batuk ni, boleh tak? Yang paling mudah, kalau you dah buat, tak apa, tapi ramai orang malas nak buat ni. Air panas dengan garam je dulu. Saya ulang, air panas dengan garam. Panas tu biar panas yang rasa panas dia. Bila dia dah mula sejuk, you panaskan balik dengan tambah air panas. Faham tak? Jangan melecur lah, you punya lidah kerongkong ni sampai rasa pedih. Tapi you hirup dia macam orang kata apa, bukan nak menyejukkan keadaan, dia kan dah panas. Maksudnya untuk mententeramkan batuk you. Lagi you batuk, lagi you minum. Hirup sampai hilang batuk tu. Buat je. Garam secubit, rasa tak rasa je garam tu. Saya ulang, rasa tak rasa. Maksudnya you tahu ada garam, tapi tidaklah masin. Jadi you tahu air banyak mana, mungkin secubit je garam pun garam bukit, so you tolong ambil Himalayan salt ke apa-apa. Alright, nak campur dengan honey pun boleh. Saya ulang, nak campur dengan honey. Tapi kalau nak campur dengan honey, biar air tu suam dahulu. Jangan campur honey sewaktu air tengah panas. Sebab itu akan merosakkan honey dan menjadikan honey itu bukan penawar, bahkan memudaratkan. Honey, kalau you masuk dalam air panas, tengah menggelegak, dia jadi racun. Bukanlah racun macam minum tu mati, tapi lama-kelamaan dia menukar molekul dia. Tidak untuk kebaikan lagi dah. Tu honey, jaga baik. Nombor 2 ialah gargle. Air yang sama tadi, sambil you minum, you pergi ke you punya ni lah tempat mandi, you gargle, keluarkan kahak ataupun keluarkan rasa-rasa gatal semua tu, you kumur dia. Okey, baik. Buat tea, okey ni kopi ni, tea ni ambil black pepper, black pepper ni lada hitam, ambil cinnamon, ambil ginger halia dan ambil honey. Agak-agak lebih kurang rasionya 1 sudu you campur ni semua. Lepas tu nanti saya ulang lagi sekali, black pepper, lada hitam, cinnamon, kayu manis sedikit, lepas tu ginger, halia jangan banyak sangat sebab nanti you tak boleh telan. Nanti honey campur, lepas tu you campur air sesedap rasa, buatkan jadi teh. Saya ulang, buatkan jadi teh. Halia tu kalau you nak bakar pun boleh. Lepas bakar, you buang kulit tu. Saya ulang lagi sekali, halia tu untuk tujuan batuk. Halia kalau biasa-biasa tak bakar pun tak apa. You bakar bagi nampak sampai agak hitam sikit kulitnya. Buang kulit tu, nanti you potong halus-halus, you campur, buat koktail. Faham koktail tak? You campur dalam air suam, you masuk 4 ingredient tu. Semua dah tulis. Takut lupa, black pepper, cinnamon, kayu manis, lepas tu ginger, halia, lepas tu saya kata apa tadi, honey. Boleh? Ni satu campuran. Kalau you serasi, you sambung terus. Kalau tak mau tu, nombor 2 dia panggil garlic. Garlic apa dia? Bawang putih. Tumbuk dulu sikit bagi dia terbuka. Kalau kena mata mesti dia nak macam menangis tu, itu betul, bau sikit. Baru you campur dengan MCT oil seperti kalau kita dah siapkan D&D Kids pun tak apa, sebab dia dah manis, tak payah nak campur honey lagi dah kan. Kita pakai nira daripada kelapa tu. Okay, so nombor 2 D&D Kids, you spray lebih kurang bagi kena minyak tu dalam garlic you tu. Lepas tu nak campur olive oil pun boleh, nak campur dengan Sachainchi oil pun boleh.
yang sachet tu. Dah, you boleh buat tu, cantik. Faham tak faham? Okey, minum. Kalau lepas tu you bilas dengan air. Alright. Satu lagi cara ni, saya nak bagi cara orang-orang tua-tua dulu buat. Lagi sekali, pepper, black pepper pun boleh, lada hitam. Lepas tu campur dengan jintan hitam, black cumin pun boleh, white cumin pun boleh, jintan hitam pun boleh, jintan manis pun boleh, jintan, okey, jintan putih pun boleh. Saya ulang, lada hitam, cumin iaitu jintan, lepas tu ginger lagi sekali, halia, dan termasuk lemon dan sedikit garam. Boleh kopi tak ni? Orang yang cepat tangkap, tolong kopi jap. Nota ni bagi kepada kawan-kawan, you type lagi sekali, pepper, black pepper, cumin berapa banyak, sesedap rasa. Dia tak berapa fix sangat, okey. Lepas tu cumin tu saya kata apa? Jintan, sama ada jintan manis atau jintan hitam atau jintan putih, no problem. Ginger, lepas tu lemon kuning tu, okey, perah sedikit, dan salt, sedikit garam pun garam bukit. Cuba formula ni, tengok. Okey, you jadikan campur dengan air lah, jadikan segelas teh dia tu. Ni semua ni berbentuk teh, air suam lah. Okey, ada satu lagi cara ialah mint leaf, daun pudina pun boleh. Daun dia tu you campur dengan ginger, itu satu lagi cara. Okey, orang Indonesia pandailah buat jamu macam ni. Kita satu lagi cara dengar, iaitu kunyit hidup. Saya dulu ingatkan kunyit hidup ni macam mana. Rupanya kunyit hidup ni kunyit yang fresh, okey, yang masih lagi orange, itu masih lagi cerah. Itu konsep kunyit hidup. Kadang-kadang orang dengar macam susahnya nak cari, nak kena hidup pula. Semua kan dah ada kat atas pagar tu kan dah mati. No, you ambil, kalau you tahu dia baru potong pagi tadi, tu dipanggil kunyit hidup. You ambil, lepas tu you campur dengan garam sedikit dalam air panas juga. Lepas tu you minum. Okey, ni pun bagus. Okey, kalau rasa tak best, apa you buat ialah campur dengan honey. Always kalau tak sedap, campur dengan honey ataupun bee sweet. Alright, you pernah dengar kan stevia tu yang saya buat dengan B12 tu. Okey, last kali, formula terakhir, saya suka yang ni. Yang ni dia genyah sikit lah, tapi you belajar buat. Okey, ready? Kopi air 1 cawan. Lepas tu ambil sedikit turmeric, lagi sekali kunyit hidup ke, kunyit lama sikit ke, serbuk kunyit pun tak apa. Lepas tu ginger, kunyit dengan halia sedikit, cardamom ni buah pelaga okey, so buah pelaga. Lepas tu lada hitam. Dia sentiasa kalau kita ambil kunyit mesti ada lada hitam, betul tak? Turmeric tu. Lepas tu ada yang India punya, dia panggil masala, biji masala ni. You pergi kedai India mesti ada jual, dia panggil chai masala. You cakap je lah chai masala ada. Lepas tu gula merah yang organik betul, yang bukan dia tipu masuk gula-gula pasir apa semua tu. You ambil, kalau pergi kat Melaka ke mana-mana, beli kat tuan rumah yang buat original, gula Melaka sedikit. Tapi saya sejak ada bee sweet ni, tak payah gula-gula tu lagi lah, sebab kita dah tak boleh nak percaya kat siapa sekarang pun tak tahu kan, takut banyak sangat scammer ni kan. So what you do is you ambil bee sweet lah, senang. Okay, so boleh ingat 1 cawan air, nak jadikan dia punya teh ni nanti, ambil turmeric sedikit, secubit lah lebih kurang, ginger, serbuk ginger, serbuk halia boleh, lepas tu buah pelaga, lepas tu black pepper, lada sedikit, chai masala. Lepas tu kalau betul you dapat organik punya nira ke, atau organik punya gula merah, gula perang tu, okey, no problem. Tapi zaman sekarang kita masuk bee sweet. Alright, dan saya selalu untuk formula ni kita masuk sebiji atau 2 biji yang dipanggil sachainchi oil. Kita ambil kapsul tu, kita buka dia minyak dia, ataupun sachet kita tu. Sekarang dah ada yang sachainchi oil tu, lagi best,
sebab ada vitamin E lagi. You masuk tak apa, minyak ni sedikit saja, you campur, you kacau, minum. Okay, minum pun tak payah kelang kabut, sikit, 2 kali sehari ke, nak tidur malam lagi sekali ke. Okay, jangan dekat sangat nak tidur sebab nanti terkencing pula. Okay, yang ni dah cukup. Kalau you boleh buat, insyaAllah. Ada Mak Saleh selalunya dia suka dengan licorice, L-I-C-O-R-I-C-E, licorice roots, akar licorice. Dia buat akar licorice je, dia punya teh dia tu dah cukup. Okay, dan selalunya dia orang suka kepada ni lah, ginger dengan honey. Kita sekarang sejak ada Sacha Inchi Oil yang terbaru dengan vitamin E tu, kita masukkan sebiji. You pernah tengok tak kalau orang buat keto diet dan sebagainya, mereka mesti nak masuk minyak-minyak yang terbaik ni. Ada kebaikannya juga. Saya kan terbuka kepada mana-mana punya yang improve you punya kehidupan dan untuk kesihatan, tak ada masalah bagi saya. Alright, siapa lagi nak tahu tentang last kali yang saya mungkin terlepas pandang, iaitu peppermint lagi sekali. Kalau dapat apa tu, daun pudina tu campur dengan apple cider vinegar. Pernah dengar kan apple cider vinegar, dan campur dengan honey. Cuba buat tengok ni. Ini senang sikit kan. Kalau tak ada mint tu, daun tu tak apa, yang penting apple cider vinegar dengan honey. Yang ni ada baiknya untuk kalau you ada masalah GERD pun, alhamdulillah, dia boleh legakan. Alright, cukup dulu saudara-saudara sekalian. Saya kira anda semua dah faham. Apabila batuk ni, saya bagi banyak tadi dia punya cara nak mengendalikan. Ya, bermula daripada, ingat tak D3K2 tu, ingat tak Santera tu, kena jangan lupa. Kalsium, saya dah bagi kalsium lactate. Selalunya orang tak pernah tahu cerita ni semua ni. Lepas tu kalau boleh jangan lupa kepada E, Sacha Inchi Oil. Vitamin E tu very good untuk lining kita semua, lawan radangan pun. Dan lain saya dah bagi koktail semua. Buat jari 2 macam tu. Last kali saya nak bagi ialah kalau tak ada langsung, you atas kapal terbang ke, atas bas ke, atas kereta api ke, you cucuk 2 tengah batuk ni, saya ceritakan. You bawa tulang selangka ni, tengah-tengah ni, tulang selangka ni, tengah-tengah ni kan ada lekuk ke dalam bawah tulang tu. You tekan dengan 2 jari macam tu. Okay, tunjuk macam ni pun boleh, tekan macam tu. Acupressure point. 1, tekan sampai hilang batuk tu. Nombor 2, jaga baik. Saya nak atas ni tulang selangka kan ada joint dia tu, atas joint tu ada lekuk ke dalam ni, tekan ni, jangan sampai sakit sampai you batuk balik. Okey, 2. Okey, nombor 3 sama juga, 2 jari pun boleh. You tekan kat belakang ni, luar sikit daripada you punya tulang leher tu, kat luar ni kan, nak naik ataupun atas sikit pada urat pelikat. Sebenarnya saya nak suruh you sampai ke urat pelikat, tapi takut you tak sampai tangan. Okay, kalau you sampai tangan, kat urat pelikat tu tekan lama-lama. Kalau boleh tu suruh you punya habi you ke ataupun anak you tekan lama-lama kat bahagian, bukan atas tulang tu sakit. Bila dia masuk ke urat pelikat tu, tekan 2 point tengah-tengah ni. 1 atas kat sini ni, nampak ni tekan sini, dua-dua belah lah. Okay, saya kata di tepi leher punya tulang ni, cervical vertebra tu. So 2 depan saya dah bagi, 1 sini bawah pada tulang selangka yang lekuk ni lekuk mendalam ke belakang, ni bawah 2, dan 1 kat tepi ni, tekan elok, nak urut pun boleh, tetapi tekan lama-lama pun seminit 2 je, tengok hilang tak batuk tu. Ada 1 lagi di celah you punya ni, sebelah ni, belah you punya pelipat ni, kat luar sedikit. Saya ulang, nampak ni pelipat kita kan, ambil yang sebelah luar, bukan luar sangat, luar sedikit daripada tengah. Boleh ingat tak ni, tengah luar sedikit. So tekan, tengok, buat dua-dua belah. Ada hilang tak batuk you? Sebab ni saya kata ni, kalau you tak sempat nak buat air panas, tak kapal terbang macam mana, batuk satu kapal terbang macam nak lari pada you kan. So you tekan elok 4 tempat tadi, boleh ingat? Termasuk ni jadi 5. Okay, alright.
Bila you sampai ke airport, bila ada tempat yang massage kaki, pernah dengar tak foot reflexology? Dan you tengok-tengok ada 2 jam lagi kapal terbang baru nak berlepas, you pergi buat sejam reflexology kaki, boleh tak? Ataupun 45 minit, bayarlah sikit. Orang yang buat reflexology kaki tu pun akan hilang batuknya ataupun berkurangan. Boleh-boleh? Alright, cukup dulu pada malam ini saudara saya sekalian. Alhamdulillah you dah lebih sikit malam ni saya bagi, sebab batuk ni bukan senang, dia lama dan susah nak baik. You kena banyak bersabar. Of course kita doakan kepada Allah SWT atau kita minta daripadanya untuk memberi anda sekalian syafakallah, maksudnya kebaikan dan kesembuhan yang dipermudahkan. Okey, semoga hidup anda dunia bahagia, akhirat syurga, supaya let go and feel good. Alright, jangan lupa kita punya Sacha Inchi Oil yang terbaru dah mula nak habis pula, tetapi insyaAllah stok tu kita cuba bagi on time pada you all semua. Cukup saya kira. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.